Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada semua penonton dan pelayar sinar harian di mana di platform digital kami yang anggungkan sama-sama saya Hazir Osman dan jurukamera Azim Azmi. Kami berada di Dewan Raja Muda Musa di mana pada malam ini saudara kita akan ada program temu rapat akar umbi bersama Nur Aziz Nurul Izzah Anwar bersama-sama dengan pimpinan dan ahli Parti Keadilan Rakyat khususnya di negeri Selangor. Sama-sama -sama saya di sebelah saya pada malam ini adalah merupakan ketua AMK Negeri Selangor yang berhormat Muhammad Izzan Kassim yang juga merupakan ADUN Kota Damansara. Jadi sebagai latar belakang ataupun sebagai pendahuluan apa sebenarnya program yang kita dapat expect pada malam ini akan berlangsung uh, semestinya kita membawa tema kedamaian iaitu dalam keadaan pemilihan partinya mana-mana pemilihan parti pun semestinya akan uh, agak panas antara dua-dua pihak mungkin tiga atau empat tapi walaupun bagaimanapun kita expect outcome daripada Program seperti ini yang mungkin secara tak langsung mer, merendahkan suhu, khususnya di Selangor, ahli-ahli di Selangor sebab apa? Kita nak, uh, khususnya Selangor ni keadilan merupakan tunjang kepada kerajaan. Jadi kita nak ahli-ahli di Selangor ni uh, lebih memahami misi dan visi uh, Puan Nurul Izzah yang pertama. Kedua, kita nak uh, tengok apa sebenarnya yang ditawarkan oleh Puan Nurul Izzah pada malam ini. YB, dalam setiap kali pemilihan Parti Kalian Rakyat sering sahaja ada drama-drama yang dicetuskan daripada awal lagi semenjak parti ini ditubuhkan pada tahun 1998 dulu bermula dengan di, di Kuala Terengganu dan sebagainya sehinggalah ke kali ini yang akan diadakan di Johor Bahru kita ada melibatkan drama sebagai contoh pada pemilihan cabang tempoh hari ada fenomena yang disebut sebagai badan tanpa kepala dan menjelang uh, hari pemilihan nanti Pada 23 hari bulan Kita ada satu lagi drama apabila tiba-tiba sahaja Nama uh, saudari Nurul Izzah muncul Walaupun sebelum itu tidak ada Sebelum itu rumusnya adalah Melibatkan Datuk Seri Safudin Nasution dan Datuk Seri Rafi Lee Kenapa tiba-tiba sahaja muncul nama Puan Nurul Izzah ni? Sebenarnya tidaklah tiba-tiba Ada desakan awal daripada uh, Akak Umbi Untuk uh, Puan Nurul Izzah bertanding tapi walaupun bagaimanapun Puan Nur Izzah asalnya memilih untuk uh, mengekalkan sebagai naib presiden tapi kadang-kadang bila kita bila disemak daripada akauntumbi untuk mengangkat lebih daripada timbalan presiden sebab apa kita nak uh, Puan Nur Izzah ni dilihat sebagai image yang mana disenangi oleh anak muda pertama kedua kepimpinan wanita yang ketiga yang semestinya boleh uh, menjadi jambatan perhubung antara parti-parti yang bergabung dalam kerajaan perpaduan Uh, semestinya wabib, uh, pemilihan kali ini merupakan satu turning point yang penting Kerana selepas ini uh, parti akan berdepan dengan pilihan raya umum yang ke-16 Apa agaknya strategi yang bakal diterapkan oleh uh, Ataupun manifesto ataupun agenda yang dibawa oleh saudara Luiza Untuk berdepan dengan PRU 16 akan datang uh, Semua maklum uh, jawatan timbalan presiden ini merupakan pengarah pilihan raya Bagi keadilan pusat jadi semestinya kita telah uh, merancang uh, P50. Kita panggil Parlimen 50 yang kita targeted yang mana kita kalah marginal marginal seat. Jadi uh, ini merupakan telah digerakkan awal oleh saudari Nur Iza dan akan diterjemahkan ketika beliau mungkin diangkat dan dipilih oleh perwakilan untuk menjadi timbalan presiden dan akan menjadikan uh, keadilan ini lebih uh, tersusun untuk kita bergerak ke pilihan raya umum yang ke-16. Uh, Saudinul Izzah juga ada mengatakan bahawa beliau seandainya terpilih untuk menjawab jawatan timbalan presiden nanti tidak akan menerima jawatan menteri. Apakah agaknya rasional ataupun ob, uh, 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 alasan di sebalik kenyataan tersebut? Uh, ini bukanlah sesuatu yang uh, luar biasa dalam keadilan. Sebab apa bukan semua orang nak jadi menteri. Ada beberapa orang mempunyai peranan-peranan yang berbeza. Sebab kita tahu kalau jadi menteri ini beliau terikat dengan beberapa peraturan. Tapi kalau anda kata Puan Iza selaku timbalan presiden insyaAllah uh, beliau menjadi pengarah pilihan raya beliau lebih bebas untuk turun ke cabang-cabang dan mula mengenal kawasan-kawasan yang kita target untuk bertanding ketika PRU 16 supaya kita menyusun jentera sebab apa kita nak masuk pilihan raya ni kita tak boleh hanya sekadar masuk semestinya kita mempunyai gerak kerja yang baik kita mempunyai jentera yang baik yang tersusun dan insyaAllah kerusi-kerusi yang kita target pada PRU16 ni boleh jatuh ke tangan kita kembali. Uh, seperti mana yang kita ketahui persaingan dalam merebut jawatan timbalan presiden ini meribatkan saudari Nur Izzah dan juga Datuk Seri Rafizi Ramli yang merupakan penyandang jawatan timbalan presiden ini. Ah uh, apakah agaknya kelebihan yang ditawarkan ataupun boleh dikatakan manifesto yang dikemukakan oleh saudari Nur Izzah sebagai tawaran kepada ahli-ahli untuk beliau Uh, mendapat sokongan daripada ahli-ahli PKR ya, InsyaAllah uh, saya percaya pada program malam ni uh, Puan Nurul Izzah akan membentangkan beberapa manifesto dia dan hala tuju beliau sebagai timbalan presiden jadi semestinya ini akan memberi ruang kepada ahli-ahli khususnya di seluruh Malaysia atau di Selangor untuk melihat dan uh, kita akan menilai Bagaimana manifesto yang atau misi-misi yang akan dibawa oleh Saudari Nuriza untuk kita angkat dan menjadikan strategi masuk pilihan raya? Okey, apabila WB menyebut Selangor, saya teringat apabila pertama kali nama Saudari Nuriza diangkat oleh aa, pimpinan PKR Negeri Perak dan selepas itu diikuti oleh Melaka, kemudian Selangor dan beberapa cabang-cabang lain. Ke, kelihatannya ia seperti satu gerakan yang tersusun. Apabila satu demi satu kenyataan demi kenyataan dikeluarkan oleh pimpinan cabang. Adakah benar dakwaan setengah pihak bahawa ini merupakan satu gerakan yang terancang untuk mengangkat Saudari Nurul Izzah sebagai Timbalan Presiden? Baik, uh, begini. Saya pun mengeluarkan statement juga. Uh, statement saya menyatakan jelas uh, Saudari Nurul Izzah ini merupakan sosok ketiga yang perlu dipertimbangkan. Sebab apa daripada awal pemilihan... Atau sebelum masuk pemilihan Dua nama sosok yang selalu disebut-sebut ialah Rafizi dengan saudara Nasudu, uh, Saifuddin Nasution Tapi kita seling terlupa sebenarnya uh, Kita ada satu lagi sosok yang bernama uh, Nurul Izzah Sebab kita tak boleh nak cakap Nurul Izzah ni hanya masuk uh, Sekadar masuk atau baru masuk parti Beliau juga dah terlibat 25 tahun dalam parti Sebenarnya berapa lama kita nak simpan atau peram sebenarnya bakat seperti ini untuk kita pergi lebih jauh. Ini merupakan transisi yang yang akan uh, dibawa dan insyaAllah saya percaya ahli-ahli uh, khususnya perwakilan akan lebih rasional untuk memilih dan mempertimbangkan antara dua presiden. timbalan presiden. Uh, saudara Rafizi Ramli sebelum ini dikenali sebagai arkitek ataupun yang merencana kemenangan Pakatan Harapan pada tahun 2018 dulu dan juga dalam pilihan raya yang lalu juga beliau uh, jasa beliau cukup besar. Apabila antara persaingan dengan Datuk Seri Saifuddin Nasution yang membawa agenda kemah besar pada ketika itu tetapi saudara Rafizi Ramli membawa uh, kepercayaan bahawa PKR mampu untuk menang tanpa bekerjasama dengan parti-parti selain daripada Barisan Nasional. Kenapa agaknya agenda ataupun idea yang dibawa oleh Rafizi Ramli pada ketika ini tidak lagi uh, boleh diterima sebaliknya ia perlu dicabar dalam sosok kepimpinan saudari Nurul Izzah. Bila kita bercerita berkenaan idea, dia tak semestinya idea ketika itu baik ketika itu, idea ketika itu baik untuk sekarang. jadi strateginya ketika itu mungkin baik, strateginya ketika sekarang berbeza sebab ketika sekarang kita ialah pasca kerajaan perpaduan. Dan semestinya berbeza. Apabila kita melihat selepas 2018 tertumbangnya kerajaan UMNO Barisan Nasional, tak ada mana-mana kerajaan yang dibentuk selepas itu yang stabil, kuat dan kukuh. Jadi bila kita lihat selepasnya uh, kerajaan perpaduan ditubuh dan gabungan antara dalam 18 parti dalam kerajaan perpaduan kita lihat siri-siri pilihan raya kecil yang mana yang kita tahu kerusi incumbent di belah Perikatan Nasional masih mengekalkan tapi kerusi di keadil, uh, di belah perpaduan juga kekal tapi oleh kerana kita berjaya twist satu kerusi di Ninggiri yang mana kerusi Ninggiri ini telah balik kepada kerajaan perpaduan jadi ada strategi untuk kita mengukuhkan kerajaan perpaduan yang kita tak boleh hanya bercerita. Walaupun kita bercerita pasca pemilihan keadilan, tapi kita ialah pasca pemilihan keadilan yang mengetuai kerajaan perpaduan. Kita mesti mengambil kira semua sudut yang bukan hanya sudut satu semata-mata. Kalau anda kata hanya sekadar untuk bertanding, 18 parti bertanding semua, tapi adakah strateginya sesuai ketiga itu? Jadi ini antara perkara-perkara yang perlu dinilai oleh uh, perwakilan. Adakah YB ingin mengatakan bahawa pada ketika ini pendekatan ataupun strategi yang paling tepat adalah untuk mengukuhkan kerjasama antara parti-parti dalam kerajaan perpaduan dan Saudari Nur Izzah merupakan sosok yang paling tepat untuk mengetuai ataupun uh, melaksanakan strategi ini? Okey, uh, Saudari Nur Izzah ni bukan baru. Maksudnya ketika 2018, beliau juga terlibat dalam menyusun uh, strategi bagi memasuki pilihan raya 2018 dan akhirnya kita berjaya menumbangkan kerajaan Barisan Nasional ketika itu walaupun ketika itu kita ambil pendekatan PH plus jadi sekarang ni kita lihat kita ambil pendekatan yang berbeza jadi uh, strategi yang kita lihat sekarang ni ialah semestinya pemilihan parti ni bukan hanya sekadar memilih pemimpin ia juga strategi memperkuatkan parti yang mana mengaktifkan balik cabang-cabang yang kurang aktif untuk menghadapi pilihan raya Kita beranggapan pilihan raya mungkin berlaku dalam tempoh setahun ke dua tahun lagi Kita ambillah dua tahun lagi Jadi apabila berlakunya pilihan parti Setiap cabang mula mengaktifkan ranting-ranting masing-masing Itu tujuan asal yang pertama okay, Jadi apabila kita dah mengaktifkan ranting-ranting ja, uh, ni Jadi momentum ni perlu dibawa oleh siapa pimpinan yang akan bawa Jadi saya rasa Puan Nurul Izzah pun dah memberi komitmen Yang beliau tidak akan menjawat mana-mana jawatan menteri yang pertama. Jadi dengan tenaga dan usaha yang ada berserta dengan gagasan yang beliau bawa, Insyaallah beliau akan turun ke cabang-cabang untuk kita memperkuatkan dan mempunyusunkan atau memperkemaskan yang uh, untuk kita menghadapi pilihan raya macam saya sebut tadi pemilihan parti ini bukan sekadar memilih pimpin, tapi persediaan kita menghadapi pilihan raya. Uh, dalam konteks negeri Selangor uh, kelihatan uh, seluruh ataupun kepimpinan uh, PKR yang berada di negeri Selangor mengisytiharkan sokongan kepada okey okay. kepada uh, saudari Nur Iza agaknya apakah uh, pandangan ataupun strategi yang difikirkan oleh PKR Negeri Selangor dengan mengangkat satu sosok yang baru yang bukan merupakan incumbent penyandang sebelum ini sebaliknya mengemukakan mengemukakan nama uh, saudari Nur Iza macam saya sebut uh, ini keadilan ni satu parti yang meraihkan demokrasi di mana saudari Nurul Iza mengambil keputusan untuk masuk sebagai timbalan presiden saya percaya itu bukan sesuatu yang mudah dan beliau memikirkan satu tempoh yang memikirkan lebih mendalam untuk masuk sebagai timbalan presiden tapi walau bagaimanapun daripada konteks Selangor kita melihat saudari Nurul Izzah ni uh, antara arkitek yang membantu khususnya dalam pilihan raya pilihan raya di negeri Selangor jadi kita menganggap kita perlukan satu muka baru yang lebih uh, dinamik yang lebih uh, mudah uh, didekati khususnya pengundi-pengundi atapaga yang memberi nilai tambah kepada keadilan sebab kita cerita dalam konteks keadilan yang mana keadilan sendiri pun mengetoi dan a uh, mengetoi kerajaan dan mempunyai parti yang uh, bertanding kerusi paling banyak pada PRU PRU yang lepas jadi kita nak saudara uh, saudari Nur Izah ni dan mengharapkanlah beliau dapat uh, memimpin kerajaan negeri Selangor atau PKR kerajaan memimpin uh, uh, keadilan negeri Selangor untuk kita merampas balik Kursi-kursi yang telah kita terlepas Baik YB, kita menantikan jam 8 malam Sementara menunggukan kehadiran uh, Saudari Nur Izzah dan juga pimpinan-pimpinan PKR Negeri Selangor yang lain termasuklah Yang amat berhormat Menteri Besar Selangor sendiri kasih. Uh, saya ingin bertanyakan lagi soalan seterusnya Kepada yang berhormat iaitu tentang YB sendiri uh, Bertanding uh, sebagai calon Timbalan Ketua Angkatan Muda Keadilan uh, Di peringkat pusat uh, Sebelum ini YB pun pernah bertanding di peringkat MK juga, tetapi tidak tidak berjaya. Tapi apakah uh, hasrat pada kali ini dan juga strategi yang digunakan pada kali ini untuk memastikan Wabi dapat uh, menang jawatan tersebut? Uh, sebenarnya dalam tempoh uh, tiga tahun kebelakangan ini banyak uh, gerak kerja yang telah saya lakukan khususnya di Selangor sebagai Ketua MK Selangor. Tapi walaupun bagaimanapun saya tidak tertumpu kerja saya hanya di Selangor. Saya sentiasa mendekati rakan-rakan di Akaumbi di negeri-negeri lain. Sebab apa? Ini merupakan uh, sikap saya Sebab kalau kita tengok mana-mana pilihan raya, pilihan raya kecil uh, yang berlaku Sama ada kerajaan perpaduan bertanding, keadilan bertanding maupun kerajaan, uh, walaupun PH yang bertanding uh, Kami di Selangor khususnya, saya mula menggerakkan rakan-rakan daripada Selangor untuk kita membantu pilihan raya Sebab apa? Kita nak bagi pendedahan yang pertama Kedua, saya pun sendiri pernah terlibat dengan pelbagai jenis pilihan raya Pilihan raya umum, pilihan raya negeri, pilihan raya kecil yang saya percaya ini memberikan satu nilai tambah kepada AMK itu sendiri sebab apa? AMK ini perlu dipersiapkan bukan hanya sekadar menjadi logistik tapi dipersiapkan dari sudut uh, kesediaan menjadi calon, menjadi pengarah pilihan raya mengetuai pilihan raya dan turut sama-sama memastikan keadilan ini mempunyai sayap yang kuat untuk membantu parti uh, menawan kerusi-kerusi sama ada di DUN ataupun di Parlimen Uh, ada banyak kritikan yang melingkari uh, Danisma ataupun kekuatan AMK sebelum ini Apabila dikatakan, apabila Perdana Menteri sendiri diserang dari, dari Segenap sudut, uh, pimpinan AMK Ataupun pimpinan muda tidak tampil untuk Mempertahankan. Adakah ini antara Yang ingin diperbaiki oleh pimpinan AMK baru pada masa yang datang yang mungkin Akan diminangi oleh YB sendiri Ok, uh, baik uh, Sebenarnya tidak benar kalau nak Dikatakan bahawa uh serangan-serangan yang ditujukan kepada PMX tidak dibantu atau dibela oleh angkatan muda keadilan Malaysia. Sebenarnya banyak sebenarnya yang kita bantu dan kita pertahankan khususnya naratif-naratif uh, 3R yang dibawa oleh pihak pembangkang. Jadi pada penggal yang lepas kebanyakannya daripada kami kami telah menyusunkan strategi yang mana bukan semua satu isu semua AJK atau semua esko timbalan ketua naik-naik itu perlu menjawab kita ada jawab setiap isu yang dibangkitkan kita jawab dan kita ahli-ahli pun turut sama membantu jadi tidak adil atau tidak uh, benar untuk mengatakan bahawa AMK ni sedia dilihat seolah-olah tidak mempertahankan presiden parti kami sebab Datuk Seri Anwar ni bukan hanya sekadar perdana menteri tapi presiden parti kami banyak yang kami pertahankan dan kami percaya benda tu gerak kerja tu berlaku sehingga hari ini apa pun yang jadi sekarang ni sebab macam saya sebutlah uh, semestinya tidak sempurna kan? Jadi ada beberapa perkara yang mungkin kita boleh uh, perbaiki dan perkemaskan sebenarnya. Sebab kalau kita tengok sepanjang tempoh tiga penggal yang terakhir ni, uh, saudara Adam Adli yang telah memimpin keadilan akhirnya uh, telah menyusun dan memperkemaskan organisasi. Sebab asalnya ketika masuk uh, beliau memegang ketua MK, hanya 56 cabang saja AMK dan sekarang jumlahnya dah melepasi 207 cabang di seluruh Malaysia yang menjadikan keadilan ni ialah parti sayap paling besar yang mempunyai pemuda di seluruh Malaysia. Bagian barangkali yang terakhir YB apa uh, apabila barang, dia punya perjuangan dia sudah berbeza daripada MK di peringkat negeri dan di peringkat pusat seandainya terpilih sebagai timbalan ketua MK apa uh, bagaimana MK yang ingin YB bawa selepas ini Uh, semestinya kalau saya terpilih sebagai timbalan uh, ketua AMK Malaysia Jadi uh, ada beberapa strategi yang saya bawakan Antaranya kesediaan untuk memasuki pilihan raya Kedua memperkemaskan organisasi yang sedia ada. Yang ketiga, kita mengeluarkan strategi penerangan dan menarik undi-undi anak-anak muda. Sebab apa? Kadang-kadang ada juga 2-3 orang yang mempelikihkan usaha bila kami buat program-program seperti snooker dan sebagainya. Tapi snooker tu buat bukan untuk kita orang. Saya pun tak pandai main snooker, tapi inilah sebenarnya segmen-segmen anak muda yang selalu kita tinggalkan. Oh, bila kita mula buat program-program yang seperti ini, dilihat seolah-olah oh, AMK mula lupa daratan. Jadi dia orang lebih kepada program-program AMK ni lebih sepatutnya kepada program-program bersifat berinia, bedah buku dan sebagainya. Tidak. Sebab apa? Ada segmen anak muda ni ada segmen yang suka seni, ada segmen suka sukan, sukan pun ada jenis. Ada segmen yang suka pemotoran. Jadi segmen-segmen ni perlu dikuasai dan perlu ditentu. Jadi kita selalu tertinggal segmen-segmen ni dengan dengan mengharapkan melalui sosial media sahaja kita mampu menambat hati anak muda. Tapi sebenarnya anak muda ni melihat kepada mereka siapa yang menyentuh mereka. Siapa yang menjadi juara kepada uh, minat mereka. Jadi ini merupakan salah satu strategi yang untuk saya bawa akan dan yang paling penting, saya nak memimpin uh, AMK ni untuk pastikan gerak kerja yang kita akan masuk Ketika Pilihan Raya 16 ini tersusun dan hebat. Baik, terima kasih kami ucapkan kepada YB. Semoga uh, good luck untuk pemilihan timbalan Ketua AMK. Kita mengharapkan yang terbaik pada YB dan juga seluruh uh, ahli PKR yang bertanding dalam pemilihan parti pada kali ini. Sehingga kita berjumpa lagi saudara dalam uh, program temu rapat uh, Akar Umbi bersama pimpinan timbalan presiden calon timbalan presiden PKR Nurul Izzah Anwar. Sehingga kita jumpa lagi sebentar lagi.